Al-Amiru. Ya, saya. Secara rasminya. Ya, ini diumumkan. Kena kuarantin. Kuarantin duduk di rumah, tak boleh nalar. Okey. Jom. Okay, sekarang ni kita orang baru lepas buat pendaftaran di sana. So lepas ni kita nak kena buat saringan, nak check tekanan darah dulu dan oksigen. Lepas tu barulah kita pergi ke saringan selanjutnya lah. Janganlah main-main. Duduk diam. Diorang ni macam tak, macam tak sakit. Bergaduh je kerja je. Janganlah main. Tu elok hidungnya. Macam hidungnya naik emas betul-betul. Ha, okey, ngam. Okay guys, alhamdulillah ya, anak-anak ni semua dia tak ada gejala yang teruk. Mudah-mudahan macam tu jelah. Ha, demam bagi buat demam dia kebah. Nak harap berterusan macam tu dan harap-harap terus baik lah. So minta korang doakan lah kepada keluarga kami ya, insyaAllah. Terima kasih. Cem, Papa macam bawa kereta api ya. Papa bawa kereta api. Tonton gedeg. Tonton gedeg. Guys, tempat ni bahaya guys eh. Risiko paling tinggi tempat ni. Sebab orang yang positif semua datang sini. So hati-hati, mudah-mudahan kita orang lagi dilindungi lah eh. Walaupun dah positif tapi takut. Takut dengan orang yang datang-datang ni kan. Takut gejala makin bertambah. Mudah-mudahan tak ada lah kan. Okay, tempat kita nak buat saringan sekejap lagi. Layan anak-anak lu. Pon-pon. Kedek. Asyik ada. Ya, yes, saya. Ah. So anak punya nak kena mic kit juga eh? Ah, ya. Ambil jap boleh? Boleh. Okay. Tunggu tau. So anak mic kit kena ambil. Mana. So frontliner tu kata macam pernah tengok. Abang ni gaban je dia cakap. Mic kit budak dah. Ke kat papa semalam? Eh, papa. So guys, sekarang ni kita sedang buat ujian saringan eh. Ujian saringan untuk check kita punya tekanan jantung. Tekanan darah. Budak-budak tu boleh main lagi. Dia oksigen yang mana tadi? Sebab kalau kat rumah tu cek mungkin mesin dia kot eh. Kadang-kadang 80 lebih mesin. Oh, cik kena tengok kalau oksigen yang ada tulis SpO2 ni. Oh. Kalau SpO2 ni maksudnya oksigen dalam darah lah. Oksigen dia 96 ke atas. 96 hingga 100 lah. Okay, kalau bawah 96 macam 95, 94 tu cik kena perlu dapatkan rawatan. Kalau ada per minit ni maksudnya nadi. Nadi. 75 beat per minit lah. Macam tu. Nadi ni normal 60 hingga 100. Atas 100 tu mungkin ada kita lepas jalan ke. Kalau batuk ke apa memang lebih 100 lah. So mana mesin kat rumah tak betul lah. Kadang 80 lebih dia punya SPO dia. Oh ya ke? Kena beli yang lain lah. Dengar kat sini ada buat apa pinjaman tu eh. Nanti kalau buka gelang boleh? Boleh. Nanti nak minta kan dia? Minta kat doktor belah sana. Okay. Sebab ada kat rumah tu macam tak confident je.
Sebab ramai juga kan yang diorang beli tu macam tak accurate sangat kan. Takut juga 80 lebih, orang kata 94 ke bawah dah bahaya ni. 80 lebih, 80 lebih dah perlu dah. Anak pun nak kena check juga? Tak perlu. Tapi anak-anak senang kan, dia bagi buat demam ni dah, dia boleh main dah. Sebab dia orang lagi, dia badan dia tu memang besar kan. Macam kita ni lebih-lebih lah. Lagi tu kat rumah tu. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Jom. Jom, Mel, jom. Jom. Cuma tanya nak jumpa doktor kat mana? Nak jumpa doktor kat mana? Ke sini. Duduk, duduk. Guys, sekarang boleh tengok budak-budak ni. Dekat manis saja. Bergurau, main kerja dia. Kat rumah bergaduh. Tak kira lah kat tempat quarantine ke, kat tempat pasang gelang ke, nak pergi swab test ke, dia memang tahu COVID ni bahaya. Tengoklah, Mel ni. Ada je nak kacau adik dia. So guys, tadi kita dekat saringan, kaunter saringan untuk buat saringan lah, untuk cek tekanan darah dengan nadi kita dengan oksigen. Sekarang ni kita dekat doktor pula. Sekarang kita jumpa doktor. Untuk ada saya masih ada berjalan? Sesama. Sesama lah. Ada apa-apa masalah kesihatan sebelum ini? Masalah penyakit kronik? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Kam sini, sini. Syok. Tak sakit. Diam tau. Lamanya saya tak keluar. Okey. Kan? Tu, nanti. Kira tu. Masuk jadi. Tiba. Jam. Timang. Okay, timang guys. Naik guys. Okay, diam, diam. Okay, dah. Duduk. Okay, memang okay ke? Cam sini. Ya, adik. Okey, masih. Jom. Jom. Macam-macam prosedur dia guys. Di bawah sikit lagi. Okay guys, kaunter kedua dah masuk, dah selesai. So kita lepas ni kaunter ketiga pula. Tak tahulah lepas ni apa pula yang ready check ni. Gelang ni tak tahulah bila nak pasang gelang-gelang. Tengok dedak ni, tak ada dedak diam. Ada je dia nak main. Dia ketuk-ketuk lah dia. Nanti keluar hantu nanti. Ya? Anak. Tak ada juga. Tak tahu mana anak dapat. Tiba-tiba dia demam dulu. Lepas 2-3 hari lepas dia demam baru saya demam. Oh, gelang dia putih bukan pink ke? Sama je. Oh. Ni stok warna putih juga. Ya, warna gold pun ada. Oh, negro pun ada. Muhammad Al-Amiru Ash-Shahid. Panjang nama. Tak tahulah. Dah besar-besar baru tahu namanya panjang. Al-Amiru Ash-Shahid. Okay guys, sekarang ni kita sedang proses memasang gelang. Gelang sedang ditulis.
Kalisha. Kalisha Melati. Melati. TIE. TIE. Oh. Sebaik dia tak binti kan, dia tidak panjang penuh nama bapak. Ya, anak-anak ni main kerja. Al-Amiru. Ya, saya. Secara rasminya. Dengan ini diumumkan. Kena kuarantin. Kuarantin duduk di rumah-rumah, tak ada nalak. Okey. Adrian Syah. Cam. Cam sini. Sini. Bagi tangan. Diam, diam, diam. Diam, diam. Mel, Mel sini. Ini tangan. Buka, jangan main tipu eh. Okey. Alright. Itu saja. Quarantine sampai 7 hari bulan. Okey. Lepas tu datang balik sini 8 hari bulan. Okey. Okay. Buka gelang kan ni? Ha? Buka gelang 8 bulan. Ah, 8 hari bulan. Kalau tak ada masalah kesihatan, insya-Allah. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Sini sini sini. Okay, alhamdulillah guys, proses pemasangan gelang kuarantin telah selesai. So, balik rumah kita kuarantin lah, duduklah rumah dia diam. Cam. Okay, terima kasih. Bye. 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 Jom. Okay, alhamdulillah guys, selesai guys. Okay guys, settle guys. Settle. Settle. Yeay, saya dapat gelang. Ini 29 sampai 7 hari bulan. Hari ni 2 bulan kan? Hmm, kan? Cantik ya. Hari 2 hari bulan, 5 hari je lah. Alhamdulillah guys, kuarantin kita orang selama 5 hari je. Sebab 4 hari lepas. Ambil. 4 hari lepas dah bergejala. So, dia kira 4 hari lepas lah. Sehingga 10 hari. Jadi, jatuhnya pada 20. Pada 7 hari bulan 9 nanti kita buka gelang. Hey, papa, papa, papa. 7 hari bulan 9 nanti kita buka gelang. Lepas tu kita bolehlah meneruskan konten di luar rumah. 1, 2. Tak nampak macam 1, 2, 3.